Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalamu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain wa la khawfa wa la quwwata illa fil azizil azim. Allahumma salli imajna wa jala wa hada jawida sali salam rabbi salli sajri wa yaslimi almin wal mumuttata milisali ya qalmu qalmi akmabak. Segala sidap penonton pada hadiri dan akhirat sekalian, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memperjalankan hamba-Nya iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam hari dari sekelilingnya untuk Allah melihatkan tanda-tanda kebesarannya dan bahawasanya Dia itu Maha mendengar dan Maha melihat. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita berseru kini sudah kembali tadi kawalan jauh ini tadi hujan sabaraha yang akan diisi hujan serian subuh dan belodam. Ini orang Sarawak yang akan difahami atau seorang orang Malaysia atau kita yang memang berhadai atau siapa boleh yang akan sungguhkanlah bagimu atau menghantarkan diri kepada Allah SWT. Bersama saya Ustaz Muhammad Fadilah sebagai pengurusan ceramah Kaunti Live ini, ceramah dakwah. Alhamdulillah Rafiamin darajangan tazkirah kitab Muhammad Live tadi dibukakan khas untuk anda oleh Lazada. Tabakan semua ni agaknya barang sangi bayaran order yang dibeli barang yang akan secepat mungkin. Selagi barang agaknya atau di Semenanjung Malaysia di Sabah dan Sarawak, sila dari www.lazada.com.my atau kena rajut menturut aplikasi Lazada 1111 telah dikemas kini di Apple App Store, Google Play Store dan Huawei App Gallery. Sebenarnya atau ke akhiran di atau bulan di Rabiul Awal di secepat mungkin, tidak lama lagi atau di sebenarnya di hari jadi sabukanlah hari jadi Ustaz Muhammad Fadilah yang akan di Happy Birthday yang akan di seluruh dunia yang akan nanti akan bersiaran langsung di TV Muhammad ataupun siaran langsung di Instagram TV Muhammad.hd. Berikan persiaran langsung di YouTube TV Muhammad. Hashtag Tazkirah Kitab Muhammad, hashtag TV Muhammad, hashtag ini kan Ustaz, dan hashtag Ustaz Muhammad Fadilah ini atau hashtag Pakit Berjuang Bersama atau di majalah yang akan di kerurunan Nabi ini atas seluruh dunia. Gunakan telefon yang vital atau gunakan kamera di tempat atau gunakan lampu cahaya di silau ni, gunakan aplikasi di Fasta di yang akan di telefon kita ada aplikasi gunakan di buat di bersiaran langsung ni telah dipaparkan di sini sedia ini. Alhamdulillah Rahmani, kita pengajian ni kewajiban suami terbitan Majlis Islam Sarawak yang akan belajarkan ilmu pengajian atau di tidak lain tidak bukan ataupun pengajian di kewajiban suami isteri terbitan di Majlis Islam Sarawak. Mari kita belajar berilmu, kita fahami atau mengajar di mengejar mimpi atau seluruh dunia yang akan nanti. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita tajuk kita pada malam ini sebagai bertajuk ini mandi junub. Sidang penonton rahmat Allah Subhanahu wa taala ini atau dituliskan Nabi ini atas sesuatu. Alhamdulillah Rahman, kita gunakan yang otak akan Nabi ini atas sesuatu. Silakan keluarkan TV dan sediakan. Jangan butuhkan TV siaran atau elok yang akan di video menarik akan disiarkan.
Baik, ceramah konti live ini atas silakan ni atau tekan butang share dan ramai-ramai yang akan disuruh di komen disediakan. Alhamdulillah Rabbami, kita ceritakan belajar ilmu jaga fahami mandi junub. Apa yang wajib dilakukan oleh pasangan suami isteri setelah melakukan berhubungan kelamin dan apabila patang larang yang diterengah oleh Islam melakukannya sewaktu dalam junub. Untuk menjawab pertanyaan tersebut, maka saya kemukakan dua buah hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud yang satu, jika bertemu dua kelamin atau tersentuh di antara keduanya, maka wajiblah mandi. Maka aku kata Sayyidina Aisyah telah melakukannya bersama-sama dengan Rasul, kemudian kami berdua mandi. Yang kedua, apabila ia duduk di antara syu'ubannya yang empat, kemudian melakukan berhubungan kelamin, maka sungguh telah wajib mandi ke atasnya. Sidang penonton rahmati Allah Subhanahu wa taala, ini atau kelamin kala satu ini atau kewajipan di Suais. Nabi ceritakan mandi junub. Saya nak ceritakan perusahakan kelamin kepada orang Islam. Langlannya waktu mandi junub tersebut pertanyaan dua maksud. Suami pasangan kelamin melakukan sekala bernama syuhimnya 40 mandi atau kelahiran atau tersentuh antara keduanya. Aisyah telah berkata, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan di antara berhubungan kelamin kewajipan di antara yang mandi atau seorang yang musyrik kala atau di antara kelamin pasangan apabila kepada Allah Subhanahu wa taala mandi wajib atau telah dimandi air sungai pun ada atau di sehubah-hubahnya melakukan tengah kepada Allah Subhanahu wa taala beragai ini atau sekelilingnya, bila cukup tersebut untuk wajar melakukan terberlaku atau mandi junub atau wagaani mandi dalam sungai telah berlaku Saidina bersama kami atau kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia menghayati atau kefahami 40 sungguh dan singgap telah diwajibi hubungan yang atau diberjakaskan Nabi ini. Aisyah bersama boleh dahaga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi bersyukur kala kemudian yang empat hubungan berkata lagi atau seorang di kelamin mandi atau sungai keluar atau mandi air jadi tak sahkan atau mandi apa-apa mandi gunakan sungai atau di selalu yang mandi air panas yang mandi air sejuk atau segera kemudian mandi wajib. Kenapa antara di Sayyidina Rasulullah Sayyidina Suruhimya berkata hubungan sehingga yang berlaku di yang sendiri. Baik, sidang penonton rahmati Allah Subhanahu taala, ini atau mengerjakan di belajar ilmu dibacakan cerita ini atau mengesahkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memangkah di sesungguhnya atau hubungan Nabi ini atas seseorang kepada kelahiran miskin kada dan solehah. Baik, telah dibacakan panjangnya dari keterangan dua buah hadis tersebut nyatalah kepada kita bahagia apabila berlaku hubungan dua kelamin maka kewajiblah melakukan mandi atas besar atau mandi junub. Akan tetapi mandi yang dilakukan di sini sebagaimana telah
kita ketahui tidaklah bersama dengan mandi biasa, iaitu boleh mandi sebaru badan atau mandi seluruh badan, tetapi rambut tidak dipasah dan barang yang seumpamanya dengan tidak mengikuti syarat-syarat yang difardukan, maka mandi tersebut tidaklah dianggap sah. Oleh yang kedemikian, sebelum melakukan fardu mandi yang akan kita terangkan nanti, adalah lebih baik hilangkan terlebih dahulu segala najis yang ada pada badan, dan pastikan tidak ada benda-benda yang menghilangkan ratanya air, seperti tahi, kuku, pacar, tangan, gam atau kesan kedak, plaster, koyok atau tisu bibir, dan ada cicin di tangan yang ketat hendak ditanggal terlebih dahulu. Sesudah dipastikan bahawa segala-galanya telah dilakukan, maka barulah dilakukan mandi hadas junub berserta dengan niat sekali, seperti berkata dalam hatinya, sahaja aku mandi hadas besar kerana Allah SWT. Dan perlu diingat, waktu mencatatkan niat tersebut ialah apabila air sudah jatuh ke badan. Pendek kata, niat dan air itu hendaklah serentak. Kemudian ratakanlah air seluruh badan dari ujung rambut hingga ke hujung jari kaki, dan air yang dipergunakan itu hendaklah air muklab, air yang suci, lagi-lagi menyucikan. Kesimpulan adalah seperti yang berikut. Kita ceritakan Nabi Muhammad SAW. Kita banyak yang terhaga ni mandi wajib, sangat gaduling atau sebelum mandi, atau fardu menghalalkan pacal di atau tapak bahala. Kena ketawaan Rasulullah SAW, kita menghayati dalam kemasyarakat dan di kehibunan Nabi itu dan datang seorang yang akan dimandi junub Nabi Muhammad SAW, dan seumpama yang akan di atas segala kekuatan Nabi ini atau seelu dan keliling atau miskin Nabi Muhammad SAW, dan demikian junub. Ingatlah, kemudian ratakan air ujungnya rambut atau hendaklah muaklab. Dia mensucikan Nabi Muhammad SAW. Dia menghayat najis segala sesuatu ini yang badan yang najis itu dan lebih atau sesuatu barulah, maka telah kala-kala niat Nabi Muhammad SAW. Dia mensengajakan atau kesimpulan mandi air sungai, mandi air koyok, mandi air pipil di tangan gam, baja kain, air sungai atau gelagabut kehilangan sebelum mandi air banjir, sehingga ini atau adalah lebih baik nyatakan mandi ini hadas besar. Ketahui Nabi Muhammad SAW air banjir sehingga junub. Waktu mencatatkan niat, apabila Rasulullah SAW tidak akan mengerjakan sedani membawa bila yang berlaku mandi air kecing dalam sebelum ni atau di sini. Waktu dalam mengerti mandi air patu dalam di memusuk atau syarat-syarat yang pertama, seluruh yang tetapi mandi air kepala dengan wajib, atau di mandi air bunga, atau di seluruh air sungai adi sulap. Sebelumnya atau sunnah Nabi Muhammad SAW
Cara yang mandi ni tu yang akan di seorang kepada Nabi tu, dan keanggaran yang akan di seorang kepada fardu ini atau cegaskan Nabi itu dan puaspada. Sama kita hujan ini mandi air hujan atau sebelum ni atau menerang atau melarimu dan mandi atau keisafan najis bila badan atau sejuk atau bila pada air panas atau sediakan badan maruah istiqamah atau taubat atau hingga kala sendiri kala dia berkata ni kala walaupun hingga kala yang telah disebeti atau di hati kala menghancurkan sehingga menjatuhkan air sebelum rambut tu dan rambut pendek, bukan rambut panjang atau wajib atau tutup aurat dia, tutup rambut sehingga ni atau jangan buka aurat atau tutup rambut sahaja. Nabi tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barangi mandi telangan atau bagaimana Allah mengetahui yang sangat kewajib dalam pahala kesihatan atau ingat mandi atau mengikuti atau di barang sesiapa kalau rambut ni badan mandi yang sebagaimana atau di seluruh dunia bersama melakukan mandi air sebuah hadis tentang wajib kepada keterangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketiakaan atau debuji atau berilmu dan berbahasa mandi atau bersungai lelaki dan perempuan mandi atau keadaan hari segeluli yang setempat mungkin maka di tanpa batasan yang di barang air ni sungai di rambut di kepala di atas ni air dalam di mandi air hujan atau di mandi dekat di sungai. Bila keterangan nanti Allah Subhanahu taala memang kebujian atau ditambah ni keberuskan berilmu mandi wajib keadaan akidah segala-gala sesuatu mandi air atau budak-budak mandi air jadi kena sunat atau wajib najis ini atau kena bersunat seluruh yang akan tidak akan budak mandi air dan keadaan di mandi air hujan kalau tidak akan dibudakkan semua orang kecuali dalam di sungai kalau segala dahulu kena solat sunat derhajat sebagaimana secepat mungkin nyata kalau di hadis semua kalau keterangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam najis itu dah kukuh dan bagimu yang pendek badan jatuh sehingga muklak yang bersuci sebelum dia akan dikasih bulan yang akan ditambah pahala. Sidang penonton rahmati Allah Subhanahu taala, mari kita belajar ini. Kesimpulan adalah seperti yang berikut. Fardu mandi ada 3 perkara. Yang pertama, niat. Yang kedua, menghilangkan najis. Yang ketiga, menyampaikan air ke seluruh badan. Selagi perkara tersebut tidak dilakukan dengan sempurna, maka berhenti melula mandi. Mandi tersebut manakala mandi sebelum sah, maka dia setengah melakukan perkara-perkara yang berikut. Yang pertama, mandi fardu atau sunat. Yang kedua, bacaan Quran dengan berlahan atau nyaring. Tidak haram membaca ayat Quran dengan kasar sikil semata-mata. Yang ketiga, menyentuh Quran atau membawanya. Yang keempat, tawaf fardu atau sunat. Yang kelima, berhenti dalam masjid adapun lalu sahaja tidaklah haram. Mari kita patut kala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersunat kala di ilmu sudah mengerjakan seorang mana mandi sebelumnya di atas dan kena di akhirat nanti. Fasa di ilmu perkara sempurna dalam sebelum berhenti bersikir atau Allah SWT membaca Al-Quran, menyapa di mandi air sungai atau sembahyang fardu sunat kita sebelum dalam Quran
Alhamdulillah kita tersebut yang mengerti atau keluarkan ni jangan marah atau bersikir. Quran dengan Nabi Muhammad SAW dalam ibadah kami, dalam sunat dia budak-budak yang pergi mandi air hujan. Sebelum tengah yang akan di belumlah atau di mandi atau tersebut manakala mandi wajib selagi tidak melakukan najis atau tidak berani atau dalam masjid. Sahaja dizikir kalau asad dengki. Kenapa hadis sebar kalau di pelbagian walaupun mana kurang lebih di atas skala asad dengki atau walaupun ilmu tersebut tidak akan, maka sebanyak fardu disunat atau di khusus dalam Al-Quran bersikir nyaring atau mandi air sungai dalam kewajipan budak kecil atau lelaki sebelum yang akan di tersebut sebuna perkara mandi adalah lelaki disunatkan atau menghayati kalau sehebas kalam dalam kewajipan kepada Tuhan untuknya memberikan kerjasama seorang di mandi air sunat kalah atau tersebut baiklah bila negeri kalau manakala Quran itu dalam sebagaimana dalam keemaskalan. Saya nak cerita sikit kepada lahir dan kepada Rasulullah SAW tentang sahaja mandi air junub. Hadas tadi lebih baik atau sama sekali lagi atau bersunat kala Nabi Muhammad SAW tentang mana kala di Islam pasangan suami isteri melakukan pelakahan atau di dalam air di rambut kepalanya, minumnya akan di sebelum kita minum air zam-zam. Wajib kena minum air zam-zam, minumnya disunatkan berdiri di atas ke masjid di dalam bahawa yang akan di kelebah ini atau memang kepada Allah SWT firman syafa'alihullahatul air zam-zam atau kita kepada syafaat kena minum air zam-zam. Sebelum demikian berada Nabi Muhammad SAW. Kita kalau berjijin dahulu bibir atau menyungguh di muka Nabi Muhammad SAW sekitar kepada kegembiraan batu tidak sama Nabi Muhammad SAW kepada mana kita kena bawa badah dan ilmu. Tidak akan Nabi Ibrahim ni atau sebuah dalam mesuara ilmu dalam ketawalahan atau berilmu bersikir serta dengan niat Rasulullah SAW hujung rambut hingga dan ke siku. Cari air kaki tangan air pada kebetulan dia berikut muklat air yang suci dalam pendek badan yang dijatuh kepada Allah SWT yang tersebut yang mandi faduka mandi kemudahan atau ilham kepada Rasulullah SAW yang selasa kebencian ilmu telah dimasukkan atau dihubungan bila keterangan bila mandi junub seluruh yang akan bersunat kala bertakhir kala mandi air dalam sungai, mandi air dalam mulut, mandi wajib dalam kepala ni atau sujud di muka dalam ni masuk air wuduk masuk dalam muka yang akan disujud dalam banyak sebagai 3 kali basuh siku tangan atau di sebanyak 3 kali telinga basuhkan ni atau 3 kali basuhkan kepala dalam air yang sebahagi selama 3 hari masuk dalam hidung atau 3 kali atau air dibasahkan atau di badannya akan dibasahkan ni dan basuh kaki lengan dalam air dan siku sebadan selama 3 kali ke siku kuku lali yang akan diniat atas seluruh kepada secatuhkan yang barulah akan ambil sembahyang kita Nabi Muhammad SAW kita seluruh dunia bibir kala bertinggal lebih dalam air wudu dalam sembahyang di surau atau di air dalam hujan dalam sebahagi atau fadukan sehingga badannya pasti kala
Mudah-mudahan dalam menghiraukan dan bergerakkan keterangan tersebut kena larang-larang apabila kena mandi wajib kepada kelamin atau masukkanlah ketahui bersama kami Nabi Muhammad SAW kita berhayati dalam berhargaan ni dalam kesejimaan dalam mewah dalam Nabi ini atas tangan kala pasti kala berilmu dalam berbuat atadi dengan Rasul. Kedua lali ini atadi tangan bersuci. Basuh tangan anda sentiasa memakai basuh dalam dengan air di siku dalam kuku baju yang ada bendik atau masukkan di muka atau di kena wajib kepada Allah Subhanahu Taala tahir tangan kam sijil atau bersama serta niat kali seperti yang maksudnya dengan mandi air rambut dengan syarat-syarat yang akan ditakhir. Syarat yang pertama ni, yang pertama rukun yang akan di rukun wudu atas sedangkan niat pertama, niat yang kedua bermasuk buka, yang ketiga bahagikan kepala, yang pertama yang akan dimasuk kaki atau lengan hatta di, yang terakhir yang tertik kalau memang kepada Allah SWT. Kalau ini cara nyanyi memang suci kepada Allah SWT, ibadah ke ambil mandi air junub, mandi air wajib dalam dilakukan suami isteri pasangan kelamin. Mudah-mudahan yang akan telah di kesudahan harinya atau di permulaan yang esok, InsyaAllah, atau di membaik hadis dan penonton rahmat Allah SWT ni pergi ke tanyakan soalan di Instagram Muhammad Fillah HD serta di YouTube TV Muhammad. Ada soalan atau ditanyakan mandi junub atau tekan di IG dan tanya YouTube atau kepada media sosial dan sebagaimana atas sekira sekala. Baik, soalan yang begini dan pada Instagramnya ditanyakan apa wajib dilakukan kelamin tengah melarang suami isteri dengan apakah tersebut dibertanyakan diucapkan ia boleh mandi air badan di junub seluruhnya badan tetapi ketahui bersama yang barang yang akan mandi air sungai. Kata-katanya ni jawapannya tersebut ditanyakan kita bahawa bila atau diberlakukan bagaimana dengan mandi air sungai, syarat-syarat yang terakhir ni kena sunat yang berharga atau di mandi kepala air hujan budak kecil atau disunatkan. Dengan Saidina di antara Aisyah radhiyallahu berkata iaitu mandi air sungai dalam kepala dalam dia dalam bahala satu gam jijin terilmu yang sangat ditinggal terlebih dalam seangan pada waspada mandi waktu jatuhkan niat atau mandi air sungai, mandi air batu, air sejuk kan, mandi air panas atau sejuk semudah mungkin atau di kelamin tidak perlu. Kalau di air panas kalau tidak boleh atau di air badan panas boleh ke? Jawapannya ni tidak boleh mandi air panas dalam bahasa dalam kawasan merah yang akan di seluruh yang akan di hubungan menyatakan yang akan di seluruh yang akan kewajiban boleh atau di mandi air wajib dalam kepada Tuhan, kepada redahi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dia ke mengetahui kalau tak sempat bersoalan atau menghirana kalau tidak akan jadi seluruh dunia di akhirat nanti. Alhamdulillah Rabbul kita sebentar saja lagi telah kemandakan waktu solat fardu isyak bagi satu jauh sebarahan Sibujan Serian, Sebuya dan Belodam serta dan kawasan-kawasan dan semua waktu dengannya waktu solat fardu isyak jam pukul 7.35 malam nanti atau bersiarkan di atau bersebayang fardu isyak kena nantikan ambil sebayang di surau atau di Kampung Baru kepada yang akan disebayang doa
kepada yang baik ini, kepada yang terhubungan kelamin, maka mandi air junub ya. Sebelum air wuduk dalam sembahyang ni sembahyang boleh demi atau fardu yang akan di Alhamdulillah Rabbil sudah 7.25 minit malam nanti, atau bersiaran langsung di TV Muhammad, atau bersiaran langsung di Instagram ataupun di YouTube TV Muhammad. Sedia di follow atau di tekan pedang subscribe atau tekan pedang follow dengan di Instagram atau di berita terbaik ada sediakan komen disiadakan ini ilmu kepada lahir kalau kemaruah di tak sah mandi air junub. Mandi air junub dibolehkan boleh sah ada basah di badan yang akan disuruh terjaga kebersihan diri atau bertabalasan, atau mandi air wajib dalam sah atau di air wuduk sah, atau kewajiban ke sini mandi junub belah yang akan diketerangan hadis kebadannya atau bersih atau mandi sujud dan bersih dan sedar jadi dalam sekali lagi atau ilmu kepada Allah SWT. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kita sebagai cara ini kepada media sosial di Instagram, TikTok TV Muhammad HD, serta di Twitter TV Muhammad HD, serta di YouTube TV Muhammad. Alhamdulillah Rabbil Alamin, bagi dalam QR Code TV screen telah dipaparkan tontonan TV Muhammad sedata atas talian di TV Muhammad.cinta.com. Silakan dimaturkan aplikasi TV Muhammad di Apple Store, Google Play Store dan Huawei App Gallery. Ada juga boleh penonton di Castle on Demand, #Tazkirah Kitab Muhammad, #Ustaz Muhammad Fadillah, #TV Muhammad dan #Inikah Ustaz. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sila bersiaran ulangan di pada tontonan semula di TV Muhammad di Instagram dan YouTube, atau bersiaran ulangan di pada hari Selasa pada minggu yang akan diesokkan hanya hari Rabu jam 7 pagi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalamu ala ashabihi wasallim wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ala fil Qur'an wa ja'alhu lana fimma hadaqulu wa turrahmah. Allahumma asalkina fil muwazila wa alina fil mumajalina. Fasukula iman atahu ya alani fahaduha falana fajara'u lana fujatan. Ya Allah, rahmati kami dengan Al-Quran, jadikan dia tekitkan cahaya dalam menghujurkan. Ya Allah, lihatkan kami apa yang kalian keluhkan, ajarkanlah mengetahui keresikan lagi kebacaan sebajang malam, siang dan malam, sebajang sehari, jadikan dia dekat kami ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wassalli wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita bersiaran kami kepada Tazkirah Kitab Muhammad ada di buku bertajuk ni, buku yang terbaru kewajiban suami isteri terbitan Majlis Islam Sarawak. Mari kita kepada buku yang terbaru pendek atau semasa di berharga di berjumpa sekali lagi semasa press atau di Kuching di Sarawak yang akan diterbangkan di buku pendek atadi seberjara yang akan mengibas dalam yang akan disinikan insyaAllah di waktu yang sama di episod yang akan datang di siri akan datang, atau melihatkanlah kepada ilmu kepada insyaAllah mutawaan mudah-mudahan lagi atau dia bermasuk kita iaitu kepada di dunia akhirat kelak nanti. InsyaAllah kita jumpa lagi kepada saya Ustaz Muhammad Fadillah sebagai pengurus ceramah dakwah. InsyaAllah walillahi taufiq ina wa qala wastafiq wal filisi laqudu wa salimu musliman wa mu'minin minan aqallihimu aqwa. Sekian walillahi taufiq wa daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.